Sekarang kita berada di Resort World Kijal. So ni bilik kita. Ini semua bina. Kalau mak. Pepper, sauce, pumpkin sauce, pumpkin sauce. Oh, macam pumpkin sauce. Sebelum makan. So, okay. Tadi suka hotel ni? Okay. Okay. Sebab tak ada banyak. Okay, so special ni boleh buka kan dia punya ni? Bila air ni, kalau mandi boleh buka. Dia cuci pun boleh kan? So boleh dia. Tengok lah. Cek tak kakak? Yeah, thank you. Oh. Boleh tengok kat sini lah. Oh, ada bathtub. Wow. Wow. Mak saya dia suka. Wow. Mandi malam ni. So ni dia bingung kan. Memang complimentary. Ini ada kita air sebab dia letak. Memang lah. Ini wardrobe. Bah, air ni pun ada. Senang sikit lah. Dia rak-rak boleh letak bag-bag kat sini. Oh ni. Safe pun ada. Okay ni boleh air. Shower. So ni ada boleh simpan tak? Sini juga. So jom kita tengok kat luar. Pemandangan di luar. Beach view, ocean view, South China Sea view.
Oh ni motor-motor boleh sewa lah. Boleh sewa. Berapa sewa? Itu kalau seorang 65. 65 lah. Boleh nak naik, saya rekod. Ya? Tak apa, tak apa. Okay, terima kasih.